pada hari ini kita belum rumuskan lagi ni sebab dia baru selesai pagi tadi, iaitu asas sesi 3 tajuk halal kemelut berterusan, bagaimana persijilan halal membantu ekonomi Islam. Penjatat ini, penjatat resolusi Islamic Tindakan kan, di dalam isu persijilan halal membantu ekonomi Islam ini, apakah salah satu perkara yang perlu kita ketengahkan untuk diambil perhatian oleh peringkat kabinet, peringkat menteri, peringkat perdana menteri dan sebagainya? Sila kemukakan. Kami perlukan pandangan daripada sidang pleno. Minta kemukakan. Saya nak merujuk kepada kes Petronas yang baru-baru ini dibawa oleh BPIM. Kita sidik, kita dapat tahu yang Petronas mempunyai 1,000 kedai mesra dagang di petrol station, dan kita tahu cuma 15% daripada pembekal kedai-kedai ini adalah daripada kalangan Bumi Putra. 15% saja. Dan kita juga tahu dalam 15% ni pun Petronas cuba nak cantas lagi dalam kes roti itu. Peniaga roti ditukar dengan peniaga roti di Singapura. Jadi bila PPIM membawa kes ni, akibatnya CEO Petronas Dagang telah dipecat 24 jam. Ya, ini baru seminggu ya. Yang tadi dalam perbincangan halal tu, kita bercakap tentang masalah di mana kebanyakan makanan yang kita makan ni dihasilkan oleh orang-orang bukan Bumi Putra. Jadi saya minta supaya ditimbangkan satu resolusi mendesak GLC negara memainkan peranan yang lebih proaktif meningkatkan penghasilan makanan dari sudut strategik untuk Bumi Putra. Saya nak bagi misal, kalau 4 agensi GLC saja bela ayam macam Johor Corp, Ayam Mas, industri ayam akan bebas daripada banyak masalah. Kalau GLC dia ada GLC yang masuk dalam industri-industri makanan yang lain, kita akan bebas dan mengurangkan peratusan. Sekarang 90% makanan yang kita makan dihasilkan oleh orang-orang bukan Bumi Putra. Jadi kita desak GLC memainkan peranan menghasilkan makanan untuk kaum Bumi Putra. Terima kasih. Setuju tak? Tentang persijilan halal ini tadi, memang patut juga, ini salah satu yang patut kita ambil agak serius, ambil berat, pasal sehingga hari ini pun masih banyak juga kita lihat lagi ruang-ruang yang perlu diperbetulkan dalam persijilan halal-halal di negara kita ini. Boleh tak kalau kita masukkan untuk tindakan pihak atasan semua pengilang, usahawan, peniaga yang menjadikan persijilan halal sebagai salah satu metodologi mereka dalam urusan perniagaan mereka yang menghasilkan keuntungan 10% ataupun berapa peratus daripada keuntungan mereka perlu dipanggil sebagai jizya ataupun sebagai perlu diperuntukkan kepada aktiviti-aktiviti dakwah di sekeliling kita, di mana satu tabungan hasil daripada keuntungan mereka yang mempunyai sijil halal tadi perlu ditabungkan dalam satu tabung khas kan, untuk diagihkan sebagai salah satu dia punya CSR kepada aktiviti-aktiviti dakwah dalam urusan pengembangan agama Islam. Setuju? Setuju. Sebagai sumbangan. Ataupun apa caranya? Kalau tak setuju, akan keluarkan satu cara bagaimana persijilan halal ini boleh menjadi sebahagian daripada kontributor untuk kita punya aktiviti dakwah. Itu. Saya mintakan satu ayat yang paling cantik, yang paling sesuai. Pertamanya saya rasa kagum dengan kesungguhan PPIM mengendalikan bermacam-macam perjumpaan,
sidang pleno dan sebagainya untuk mengenakan isu berkenaan dengan kepenggunaan. Cuma daripada pengalaman kita yang lepas-lepas, kita melihat dari segi keberkesanan apa ni majlis dan juga yang seumpama itu, yang kita dapati di akhirnya tidak ada apa-apa keberkesanan dari segi tindakan-tindakan yang diambil. Saya melihat bahawa kebanyakan daripada masalah yang timbul ialah kerana pihak yang mewujud, pihak yang dirujukkan sebagai yang menimbulkan masalah itu mempunyai pengaruh yang luas dan termasuk didukung oleh pihak yang mempunyai kuasa yang boleh menghalang tindakan-tindakan yang bakal dilakukan. Jadi saya melihat bahawa kalau sekarang kita menjalankan sidang pleno dan forum dan sebagainya, kalau daripada pengalaman lepas-lepas, ianya seakan-akan resolusi yang kita hantar itu hanya dibakul sampahkan tanpa sebarang tindakan, kerana penghujung pada segala-galanya ialah ada pihak yang tidak menghalang tindakan-tindakan yang kita ingin sampaikan. Jadi kalaulah resolusi ini nak disampaikan kepada pihak atasan, saya mohon supaya ianya disampaikan kepada pihak yang benar-benar boleh bertindak. Kerana terutamanya kita dapati bahawa gerakan Underworld begitu berkuasa dan berpengaruh sehingga pihak penguat kuasa juga telah dibayangi dari segi pengambilan tindakan sebenarnya oleh Underworld ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Cik Suhaimi, kami noted apa yang Cik Suhaimi pandangkan tadi, terima kasih. Untuk pengetahuan Cik Suhaimi bahawa pertama revised revision Akta Sewa Beli pada tahun 2011, satu revised yang baru, Hire Purchase Agreement, Hire Purchase Act diubah atas desakan forum ini. Pertama. Perkara kedua, Akta Kebangkrapan sejak 1967 tidak pernah diubah dan tidak pernah dibangkitkan oleh mana-mana ahli politik atau pemerintah yang dianggap berkuasa. Tetapi ianya dibincangkan di peringkat draft hasil daripada forum Muflis yang diadakan di antara DPRM dan badan yang lain pada 2 tahun yang lepas, tahun lepas. Perkara yang ketiga, DPRM telah pun menyelesaikan hampir 7,351 kes alun jadi haram yang tidak pernah diselesaikan oleh mana-mana pihak. Perkara keempat, rumah terbengkalai, desakan rumah terbengkalai hampir 675 kes yang telah kami selesaikan, itu ada statistik dia. Perkara yang keenam, perubahan-perubahan berkaitan dengan surau di beberapa peringkat supermarket di sekitar Kuala Lumpur sahaja, kami boleh nambahkan satu persatu, adalah hasil desakan kita juga melalui sebahagian besar melalui forum sebegini. Ini kuasa kita. Sebab itu saya katakan, saya sangkal apa yang suami cakapkan tadi, ada kuasa-kuasa tangan yang depan yang susah untuk kita gapai ataupun kita. Tetapi kuasa pengguna, desakan yang berterusan, never give up, akan memastikan kejayaan. Ya, sesuai. Selain dari itu, kita pun ada menjalinkan hubungan dan kerjasama dengan pihak apa kuasa kerajaan, di mana kita telah pun dapat membantu penangkapan dan sampai ke prosecution in court tentang beberapa skim-skim seperti skim jenis bakul dan sebagainya. Semua itu atas bantuan dan kerjasama kami dengan Bank Negara juga. Jadi selama ini kalau kita lihat dari segi pencapaian apa yang telah dilakukan, I think the response from the pengguna terhadap kami, that speaks for itself on our success so far. Jadi bukan kita tak apa, tapi kita masih lagi berjalan dan mengorak langkah untuk memperbaiki lagi, menjadi lagi efektif dan menjadi lagi lebih bertanggungjawab di dalam melaksanakan tugas-tugas kita. Bagi pengguna yang ingin mengemukakan sebarang aduan, sila hubungi alamat dan nombor telefon yang tertera.